Kira-kira uh, debat antara Najib dan Petua Pembangkang Pertama-tama mengadakan perdebatan Adakah sinar harian akan? Okey, sinar harian ni Kami akan sediakan platform untuk siapa saja yang berdebat uh, Tapi secara gentleman Dan debat of minds lah Kalau nak tuduh-nuduh apa kita tak nak layak Jadi kita maknanya kita sedia bila-bila pun Hari-hari pun kita siap untuk debat Okey <laughs> Next question. Ini YB. YB, kita nak tanya ke dua YB. Kalau kita pergi balik pada tajuk uh, tajuk seorang di YB. Kata, YB <laughs> pada tajuk uh, debat pada malam ni pemasuhan KKN tapi yang kita <coughs> dengar tadi benda ni tidak disebut cuma disebut soal hutang. Adakah capai atau tidak debat pada malam ni? Capai hasrat atau tidak untuk ini. saya rasa kedua-dua pihak telah uh, pandangan mengenai hal itu untuk pendidikan negara sebenarnya yang tertumpu kepada PPTN lah, ya, dan dasar pendidikan Dr. yang telah disampaikan oleh saudara Fizi tadi uh, saya lebih memberi respons bahawa cadangan yang diberi oleh saudara Fizi itu tidak realistik ya. Uh, dan kita membincangkan soal apakah sebenarnya model yang mapan untuk masa depan bagi saya adalah penjanaan ekonomi supaya mereka yang ambil pinjaman PTPTN pada hari ini mampu bayar balik penelitian tersebut ya, dengan tidak ada masalah. Apa yang disebut oleh Saudara adalah pengakuan bahawa tak dapat menjana ekonomi. Jadi terpaksa uh, memansuhkan hutang PTPTN sebagai langkah untuk membantu mereka. Jadi itu adalah uh, perbezaan antara kita lah, ya, soal keyakinan hutang rangka ekonomi negara. Boleh setuju tak kalau 36 pilih itu tidak tidak dibayar bermakna pelajar sekarang ini mendapat pendidikan percuma daripada kerajaan sorry tak tidak dibayar. Maksudnya ha. Maksudnya 30 bilion itu tidak dibayar. Baya. Maksudnya dia dapat pendidikan percuma sekarang. Bukan ya. sekarang tu dia ya. pendidikan pada ya. Setuju dah? Ya. Saya saya nak respon sedikit eh. Um, saya rasa sepanjang perbahasan tadi kita dah jelaskan beberapa perkara yang penting tentang pemansuhan PTPTN dan juga tentang model pendidikan tinggi di masa hadapan. Kita dah bersoal jawab tentang kos kerana soal saudara Khairi sebut tidak realistik itu berkaitan dengan kos. Kita dah bentangkan kepada rakyat, saya yakin rakyat <coughs> boleh buat perbandingan. Cuma yang lebih penting bagi saya, yang lebih besar daripada soal mansuh atau tidak ialah uh, saya berharap lepas ini akan timbul satu lagi polemik dan juga uh, kajian yang mendalam. Apakah kalau kita teruskan dengan model PTPTN ini Kalau hutang ini terus meningkat Bagaimana kedudukan kewangan negara dalam 10-15 tahun akan datang Kerana kita tidak boleh melihat semata-mata keadaan sekarang Sebarang perubahan yang kita nak buat Mesti perlu dibuat 10-15 tahun terdahulu Jadi kalau kita teruskan juga dengan model ini Yang itu yang kita bentangkan tadi Kesan ekonominya lebih besar daripada soal berapa hapus hutang mekanisme 1% dan sebagainya dan setakat ini uh, polemik tentang model pendidikan tinggi dan juga model pembiayaannya masih belum dibahaskan dengan baik. Jadi saya harap lepas ini akan timbul isu baru, mungkin SINA boleh uh, tumpukan, kita perlu lihat secara terperinci model pembiayaan uh, pendidikan tinggi negara. pendidikan yang cuma di Turki. Awalnya uh, dia sebut uh, pelajar itu perlu membuat pelaburan. Boleh jelaskan sikit saya kurang kurang jelas. Buat apa? Pelajar uh, pelaburan daripada pelajar sendiri. Maksudnya saya menganggap pendidikan tinggi sebagai satu uh, pelaburan bukan hanya yang perlu dibuat oleh uh, kerajaan. Kerajaan pada hari ini memberi subsidi sebanyak 80% secara purata ya, kepada pengajian tinggi di IPTA. 20% saja yuran kita minta pelajar-pelajar bayar melalui BTPTN ataupun melalui sumber peribadi mereka. Itu adalah pelaburan mereka dalam masa depan mereka. kalau kita bagi semuanya percuma, campur pula kita nak bagi lawan sari ini seperti mana yang dicadangkan oleh Parti Keadilan tidak ada pelaburan bersama tidak ada komitmen daripada mahasiswa ya kita minta mahasiswa tanggung sedikit saja daripada yuran ya bagi jadi ada satu pelaburan bersama dan mahasiswa sudah pasti adalah golongan yang terpelajar mereka akan dapat kerja dan lebih-lebih lagi dengan pelan transformasi ekonomi uh, kerajaan Malaysia nasional mereka saya percaya akan dapat pendapatan yang lebih tinggi dalam masa yang akan datang itulah cara untuk selesaikan masalah yang disebutkan oleh saudara Fizi tadi bukannya dengan penghapusan hutang tetapi dengan menjana ekonomi kita yakin Barisan Nasional yakin ekonomi dapat dijana dan bertumbuh dengan pesat sebab itu kita tidak mencadangkan untuk dimansuhkan hutang PTPTN kita yakin bahawa 5 tahun 10 tahun akan datang pembayaran hutang itu tidak akan menjadi masalah walaupun hari ini pembayaran hutang sedikit tetapi hanya 6% saja pembayaran hutang PTPTN langsung tidak bayar yang langsung yang lain semua bayar walaupun sedikit mereka masih lagi servis hutang PTPTN mereka. bagaimana, Kak? yang pernah dijanjikan dengan saudara-saudara Fizi perdebatan uh, di antara uh, Mangkau dan Perdana Menteri? Saya dah sampaikan uh, mesej tersebut waktu saya datang, uh, saya pulang daripada London dengan saudara Fizi uh, dan uh, Perdana Menteri kita kata dia akan pertimbangkan uh, permintaan tersebut dan uh, itulah tugas saya saya dah selesaikan, saya dah uh, menjalankan amanah saya, saya dah sampaikan kepada PM dan uh, kita pulang kepada PM untuk menentukannya ataupun untuk uh, setuju sama ada debat ini perlu dilaksanakan ataupun tidak ya. cuma saya nak nyatakan bahawa debat antara PM dengan Sian Wah walaupun dalam format yang lain uh, selalu diadakan di parlimen sebenarnya tiap-tiap minggu diadakan di parlimen dalam sesi soal jawab, Perdana Menteri akan pergi akan jawab soalan dan biasanya yang dipertua ataupun speaker Dewan Negara akan memberi keutamaan kepada ketua pembangkang untuk tanya soalan. Sama juga dalam pergulungan untuk bajet, untuk ucapan titah diraja dan sebagainya. Di situ ada perbahasan. Tetapi mungkin rakyat nak melihat debat seperti malam ini, saya rasa tidak ada masalah. Sebab kalau dibuat setiap tiap minggu dalam parlimen antara PM dan juga ketua pembangkang, saya rasa kalau nak buat macam ini pun tidak ada masalah. Cuma kesesuaian waktu dan masa mungkin sewaktu pelanaya kita tak tahu. Ya? Saudara Haji, adakah buku, buku jingga akan dipindah untuk masukkan pendidikan percuma? Tak, yang, yang yang ini kena tanya saudara Khairi, dia lebih arif agaknya pasal buku jingga. No, saya rasa ramai yang tidak faham tentang buku jingga. Uh, itu adalah sebahagian daripada program yang kita janjikan. Program itu bukan kitab. Dia boleh berubah-ubah dan juga dari semasa ke semasa kita tengok kepada uh, keperluan semasa. Uh, buku jingga ditulis berdasarkan kepada common policy platform yang merupakan perlembagaan pakatan rakyat ia sebahagian daripada contoh-contoh program yang akan dibuat oleh pakatan rakyat yang melaksanakan persetujuan yang ada di dalam CPF akan ada buku jingga uh, dalam dalam 2 uh, 3 bulan terdekat kalau ada pilihan raya kita akan ada manifesto manifesto itu tidak 100% perlu ikut buku jingga dia akan ada tambahan kepada buku jingga dan sebagainya jadi uh, saya, saya rasa tidak timbul soal buku jingga dipindah ataupun tidak yang penting ialah rakyat tahu ini adalah sebahagian dan juga bentuk-bentuk dasar dan program yang akan dibuat oleh pakatan rakyat bila kita berkuasa dari semasa ke semasa kita juga akan lancarkan uh, dokumen baru seperti mana juga BN dari semasa ke semasa mereka melancarkan dokumen baru kadang-kadang dokumen itu membina program yang telah dilancarkan sebelum itu kadang-kadang dia membaiki program sedia ada sama saya rasa konteksnya buku jingga dan juga apa yang sedang berlaku dalam kerajaan sekarang ada soalan lain saya nak tanya tadi perdebatan antara dengan Anwar lagi datang secara secara spontan tapi saya kira Dr. Mazli tahu kita punya pendirian maknanya Sinar Harian ni sentiasa bersti siap lah untuk jadi host kepada mana-mana perdebatan ilmiah lah ha, kerana sesuai dengan konsep sinar yang telus dan tulus dan saya yakin itu merupakan aspirasi majoriti rakyat Malaysia yang ingin melihat kepada suasana politik yang baru dan pihak sinar membawa aspirasi tersebut kos maksudnya sebab cost sarat kos tinggi di kos sarat tinggi ya kos hidup pendapatan yang tinggi di bandar kerana kita kerana golongan kerana golongan menengah bila nak tanggung bayaran kereta yang tinggi tahu sewa rumah ni macam mana mereka akan dapat pendapatan yang dalam gaji maksudnya cost cost itu dah jadi saya rasa itu keluar daripada tajuk kerana tajuk kita ialah berkaitan dengan PT-PT anda hala tuju Jika lah mahasiswa bayar-bayar kereta dengan rumah kan macam mana dia ada walking untuk serviskan ini pun salah satu polisi juga kan itu yang yang menjadi uh bagi saya lah isu pokok pada malam ini Saudara Fizi kata kita perlu ada pendidikan percuma kita perlu hapuskan PTPTN biti bagi sara hidup pendirian Barisan Nasional pula adalah untuk kita menjana ekonomi supaya pendapatan meningkat supaya orang muda yang keluar dari universiti dapat kerja dan beban mereka dikurangkan dengan gaji yang lebih tinggi itulah perbezaan pokok antara Pakatan Rakyat dan juga Barisan Nasional kita yakin bahawa kita boleh menjana ekonomi mereka lebih kepada welfare mereka nak lagi uh, nak melupuskan hutang dan terus bagi pendidikan percuma jadi itu perbezaan ideologi yang ada okay, kita bagaimana saya, Okay, saya, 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 saya jawab sikit um, Saya rasa tu soalan itu memang tepat Kerana dia menjawab secara realistiknya Boleh atau tidak pelajar dan siswazah membayar hutang PTPTN Sebab itu kita tengok 15 tahun jumlah kutipan itu tidak boleh melepasi 10% yang dikutip oleh PTPTN. Senarai hitam ke hantar surat ke tak pernah lepas kerana ada faktor-faktor ekonomi lain yang mengekang mereka. Contohnya harga kereta yang disebabkan oleh cukai kereta 100% jadi tinggi. Contohnya tol, contohnya segala perbelanjaan yang lain. Sebab itu melihat kepada kedudukan ekonomi rakyat sekarang, PKR dan pakatan rakyat menyatakan bahawa kalau kita tak ubah sampai bila-bila hutang itu akan bertambah dan akhirnya negara terpaksa juga tanggung hutang itu. Okay. Okay, uh, bagaimana, bagaimana Jika selepas ini ada orang ini di laman kita dan juga Facebook. Bagaimana untuk bagaimana jika selepas ini orang ramai laman sosial? Kita akan terus dengan uh, engagement. Saya rasa bukan tamat di sini sebab banyak angka-angka. Contohnya saya akan muat naik dalam uh, dalam uh, laman sosial supaya dapat dinilai oleh rakyat sebab saya rasa angka yang saya beri angka yang saudara fizy beri uh, mungkin tak dapat ditangkap sepenuhnya oleh penonton sebab terlalu format dia bukan kondusif untuk kita dengar dengan begitu teliti apa yang disampaikan dari si angka, angka tertentu. Jadi saya rasa seterusnya rakyat akan dapat nilai dengan tulisan. Sofi pun dah tulis beberapa kali mengenai cadangan beliau. Saya pun akan uh, membalas uh, melalui laman sosial dan sebagainya. Jadi rakyat akan dapat gambaran yang sebenar mengenai kos, kos uh, implication ataupun implikasi kewangan. Uh, Kedua-dua pihak ya, Ataupun uh, daripada pihak Grafizi Dan juga balasan daripada saya uh, Dan uh, itu lebih jelas Jadi saya rasa debat ini walaupun tamat pada malam ini Secara langsung, secara direct Tetapi sebenarnya perbincangan itu Akan diteruskan ya, Sebab sebenarnya malam ini saya rasa Saya pun uh, tak dapat nak jawab Sepenuhnya apa yang disampaikan Dan Grafizi pun tak dapat nak jawab sepenuhnya Apa yang saya sampaikan uh, Jadi saya rasa memang perlu di Perbahaskan dalam kita masuk Saudara Rafizi, uh, bagaimana kak? Dia rasa puas hati tak selepas depan <laughs> Puas hati atau bagaimana? Uh, dia rasa lega puas hati tu Allah malam lah. <laughs> uh, tak, saya, saya rasa ini bukan soal puas hati ke apa. Yang saya rasa Saudara Khairi dan saya dan Dr. Mazli dan Dr. Usam semua bersetuju ialah kita mahu kempen politik berteraskan isu dan uh, PTPTN serta model pembiayaan pendidikan tinggi negara adalah isu yang cukup besar yang kalau kita tidak kupas secara mendalam dia akan bawa kesan yang besar. Kalau saya puas hati, saya puas hati kerana jutaan rakyat Malaysia malam ini insya-Allah dapat berfikir lebih daripada modal-modal politik yang sedia ada ini. Dapat tumpu kepada masa depan, dapat tumpu kepada dasar. Yang itu saya puas hati. Saya, bagi saya soal uh, debat pada malam ini ini keputusan rakyat kita tidak, kita masuk berdebat bukan atas dasar menang atau kalah, semata-mata hanya untuk menyampaikan pendirian dan cadangan kita. Saya telah buat, saudara Khairi dah bagi pendapat beliau. Akhirnya dalam demokrasi yang baik, terpulang kepada rakyat dengan kebijaksanaan rakyat buat keputusan. <tum> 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 <tum No, okay. Um, ekon, secara ekonominya lah. Okay, saya, saya, yelah. Kalau kita tengok keadaan sekarang, kita kena realistik. Hari ini, minggu ini pun, semua bank-bank, bank negara, menteri, menteri kewangan kedua, mengakui bahawa Tahun 2012 ini negara kita tidak akan mencapai sasaran 6 hingga 7% pertumbuhan ekonomi yang disasarkan. Yang ini ada kesan yang besar kepada ekonomi negara. Dari segi kutipan hasil, dia tidak setinggi yang dianggarkan masa buat belanjawan. Dari segi pertumbuhan ekonomi, bonus, gaji, pendapatan rakyat pun takkan uh, sampai dan takkan naik meningkat. Sebab itu saya rasa tempoh... 15 tahun 97 sampai 2012 daripada kita pernah ada krisis ekonomi kita naik turun naik semua tempoh itu cukup panjang untuk dijadikan satu uh, apa ni ruang untuk kita nilai boleh atau tidak rakyat kita membayar PTPTN. Katakan kita nak tunggu 40 tahun, takkan kita nak tunggu 50 tahun. 15 tahun sudah ada 3 cycle ekonomi. 3 cycle ekonomi turun naik ini sampai sekarang rakyat masih tidak boleh bayar. Jadi ini bukan soal keyakinan ekonomi sahaja. Saudara Khairi, Barisan Nasional boleh yakin tetapi 10 tahun dari sekarang kita jadi rakyat Greece bila dah bankrupt ha, dulu kerajaan dulu kata yakin soalnya bila dah bankrupt sama-sama <coughs> kena bayar wang sedara yang dalam KWSP wang sedara dalam bank akhirnya terpaksa digunakan untuk menampung hutang pelajar yang terlalu tinggi. Sebab itu bagi saya Adila, bukan soal yakin atau tidak. Soalnya model ini lepas 15 tahun tidak berjalan, tidak berkesan.